Assalamualaikum. Pertama sekali saya ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasih sangat pada Cik Aziz yang telah membuka mata saya macam mana efek gambar ni boleh boleh menarik perhatian orang pembeli dalam online business. Saya belajar daripada kosong sehingga sekarang saya dapatlah ringgit sangat dalam half 50% daripada itu, dan seterusnya saya akan teruskan lagi untuk mendalami ilmu mengambil gambar, ilmu fotografi ini bersama Cik Azim. InsyaAllah. Terima kasih lagi sekali pada Cik Azim.